Nakuha na na. Iyon nga yun, parang nga yun. Tungit man. Ito. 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 Surat na. Surat na. Mana wujud ni tu? Semua kimbat. Jalan apa? Tahu tak lah? Jengi lah, kenapa? Hijau, ini. Jangan yang tak seru. Dah bumi. Nih dah berlain dah tam. Campur, terus. Krom ni perlu main. Semua ayam. Ah, bisik.